Pisang mak Danau Kota banjir. Tenggelam bos. Aku tak boleh jalan, aku tak boleh jalan. Nak kena patah balik. Oh, banjir. Banjir. Oh my god. Oi, pokok tumbang pula. Baru nak pick up ni. Dekat jalan Cas Mai ni depan kompot ni. Habis kena kereta terbalik je. Habis. Sambar kata. Baru nak sambar kata. Lah jalan ni. Lah taksi ya.